Rupanya. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Selamat malam semua adik-adik yang berada dalam talian. Ha, hari ini kita berada di kelas pendidikan muzik sekolah rendah bersama Cikgu Pung. Ha, Cikgu Pung, ada sesuatu lah yang berbeza dengan Cikgu Pung ni. Cuba adik-adik taip apa yang berbeza dengan Cikgu Pung pada malam ini. Ha, hai, ha, Cikgu Christmas. Lagi-lagi-lagi, apa lagi yang berbeza? Ha, baiklah, sebelum itu, selamat datang semua ke Pusat Tuition Akademi YouTuber yang dibawakan khas oleh Akademi YouTuber dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Ha, ada sudah yang bertanya, Mak Tenis macam Santa, Iman Santa Claus. Betul-betul. Ada yang cakap kecilnya cikgu. Kecilnya Cikgu Pung, biar betul kecil. Nampak macam dia tu. Cukup makan saja tu. Tenis Santa Claus. Betul-betul semua. Sebab hujung kita sudah menghampiri Christmas 25 hari bulan nanti. Dan nanti Cikgu Pung akan umumkan sesuatu yang istimewa pada malam ini. Hai Wai Shinji. Ada jumpa kat tadi kelas tadi. Nur Sabrina Santa Potato. Ya. Hari ini hari ini Cikgu Pung tidak memakai crown sebab hari ini dia memakai Santa. Okey, topi Santa. Kenapa dia pakai topi Santa? Nanti dia akan beritahu. Miss Santa Potato. Baiklah. Pada malam ini kita bawa khas, itu dia Cikgu Nur Ed. Siapa kenal Cikgu Nur Ed? Cikgu Nur Ed ajar apa? Cuba type. Hai Cikgu Nur Ed, bagi hai-hai dulu. Hai, hai semua. Itu Cikgu Nur Ed. Cikgu Nur Ed ajar apa? Siapa tahu? Cuba type. Cikgu Nur Ed ajar apa? Subjek apa? Terima kasih. Sementara ni sebelum kita mulakan kelas, cuba share dengan kawan-kawan. Jom kita hadir kelas muzik malam ni. Kita meriahkan lagi kelas kita pada hari ini. Ada Muhammad S. Ustazah Neza. Ini Asma kan? BM. Kemudian BM. Nampaknya saya kena ajar Cikgu Nur Ed masuk BM ni. ada muka guru BM kot. Ramai yang cakap BM lah Cikgu Nur Ed. Bagaimana ni? Cikgu Nur Ed tak ajar BM lah. Saya kena belajar ni. Ajar BM tu dia Cikgu Yohanista. Cikgu Yohanista. Kamu sudah tahulah ajar sejarah. Tapi jadi penasaran juga. Penasaran tahu tak penasaran ni apa? Kenapa pula Cikgu Nur Ed ajar BM ni? Nurul Pakira, saya dah share Cikgu LK. Terbaik. Muhammad Akil, Cikgu Nur Ed ajar muzik. Ya, malam ini dia akan mengajar muzik. betul. As Dennis Stein. Stein bersama Cikgu Nur Ed. Nama dia pun ala-ala macam saintis gitu. Nur Ed. Baiklah, betul Intan Umairah. Betul-betul. Cikgu Yohanita tumpang gelak saja hari ni malam ni ya. Ya, sains dan sejarah terbaiklah semua. Baiklah, kita akan kongsikan pautan e-sijil di hujung siaran ini. Cikgu ingatkan semula, tiada lagi kata laluan. Kemudian, dan jangan lupa apa yang istimewa. Nurul Pakira, tak sabarlah nak belajar muzik. Cikgu pun tidak sabar, cikgu tidak sabarlah. Oleh kerana kita pun semua tidak sabar, apa kata saya persilakan Cikgu Pung, dipersilakan tarik. Jadi pun. Cikgu Pung. Hai. Hari ini nak nyanyikan. Okey.
clear dulu. Okay, hari ni kita akan nyanyi, tapi hari ni ada cabaran besar. Sebab hari ni kita nyanyi lagu Cina. Mengapa Cikgu Pong pakai baju yang baru? Sebab selalu kan crowd kan? Hari ni sudah topi. Sebab sudah hampir nak Christmas lah. Lagipun hari ni, malam ni, Cikgu Pong nak bagi hadiah. Yeay, hadiah. Sudah 3 minggu kita kumpul bintang tu. Sebab nak bagi hadiah. Betul kan Cikgu Pong? Ya. Ya, betul. Saya sudah jadi Cikgu Pong. Muhammad Iman, namanya Cikgu Pong dalam tanah sampai dah berjanggut. Aduh, Iman. Berjanggut. Taklah, hari ini nak bagi hadiah kan. Jadi tukar baju lah ni ya. Okay, yang first kita nak bagi hadiah dulu. Sebab tengok tu 39 orang saja yang datang live. Ayuh, sedihnya. Tak ada cepat, orang cepat suka nyanyi share, ke? Nanti ramailah. Cepat-cepat share. Okay. Cikgu Pong show kan yang jadual bintang tu dulu. Ya? Yeah? Jadual bintang. Okay, kita tunggu. Keluar jadual bintang. Dapat tengok tak jadual bintang? Okey, terus-terus Cikgu Pong. Ya? Sudah nampak ya? Ada nampak. Sebab saya tak nampak. Okey. Teruskan Cikgu Pong, saya nampak. Itu jangkut sudah terganggu saya punya mata. Itu jangkut sudah terganggu dengan mata saya. Kalau P. Ramli kan siapa tak nampak dia. Okay, kita ada 11 murid dekat sini yang pernah masuk konti dan jawab jawapan dengan betul. Jawab soalan dengan betul. Jadi dia sudah ada dapat bintang yang terkumpul. Jadi Cikgu Pong sudah cakap, minggu yang ketiga akan bagi hadiah. Jadi siapa yang dapat bintang yang paling banyak hari ini, dia akan pilih hadiah untuk sendiri. Jadi hari ini saya pakai Santa Claus lah hari ini. Sebab saya nak bagi hadiah. Ya, Cikgu Pong nak ingatkan. Minggu depan tak ada live music ya. Tak ada. Awalnya ya. Awalnya bagi tahu. Awalnya sebab bagi hari tahu. Christmas kan, Santa Claus nak pergi bagikan hadiah untuk kanak-kanak yang lain. Jadi tak ada live. Maksudnya adik-adik okay. Dalam talian, minggu depan Cikgu Pong rehat seminggu lah. Ya. Lihat dulu. Jadi beruntunglah kamu masuk malam ni ya. Ya. Okey. Ada yang ingin buat nangis? Nangis. Tak apa. Kita sambung lagi minggu yang selepas ini. Okey, siapa yang dapat bintang yang terbanyak? Macam tu ke? Terbanyak ke? Paling banyak, terbanyak, paling banyak. Terbanyak, dua-dua okey. Wardah Auni binti Syamsul Anwar dapat 3 bintang. Wah, tanya Wardah Auni. Syamugam dapat 3 bintang. Jadi, dua orang ni hari ni akan dapat hadiah. Tapi biar mereka yang masuk konti untuk pilih sendiri. Jadi, boleh bagi tak link untuk mereka berdua masuk konti? Adik Durga ada tak malam ni dengan Wardah Auni, cikgu? Ada tak? Ada tak? Ada tak? Adik Durga ada. Adik Durga ada. Tak ada ya? Oh, tak ada. Dia tak boleh ambil loh. Durga ada. Durga masuk dulu sekejap. Mari. Dia tak datang. Wardah Auni tiada. Tapi Durga ada. Auni Durga tak datang ya? Kesiannya. Tak dapat hadiah lah macam ni. Atau saya tolong pilihkan. Saya kena pilih yang 2 bintang lah. Tak boleh, dia tak datang. Adik Durga dah masuk lah. Maksudnya dia tak minat muzik. Masuk lah. Hai Adik Durga. Halo, selamat malam. Pilih hadiah sendiri ya.
Cikgu bagi nombor, kamu pilih. Boleh? Cikgu pun. Boleh Cikgu pun. Okey ya. Wah cantiknya headphone juga ya. Nombor, wow, ya. Wow, menariklah. Jadi lampu-lampu ya. Okey, Cikgu Yohanita boleh okay, share. Okey, boleh nampak tak slide saya? Okey, okey. Boleh nampak slide. Boleh nampak nombor-nombor tak? Boleh. Ah, pilih. Hadiah kamu dalam nombor-nombor sini. Ada yang murah, ada yang mahal. Kamu sendiri pilih ya. Yang okay, betul ah. Pelan-pelan sikit. Jangan cepat sangat ya. Fikir dulu. Sampai ada murid yang cakap berdebar ni. Muju. Oh, Nur Anin Edina. Dia yang berdebar. Ah, dia berdebar. Terbaik. Dia yang berdebar. Padahal bukan dia yang pilih hadiah tau. Tapi ada yang pilih hadiah. Muhammad Iman dah pilih hadiah dah ni. Siapa pilih hadiah ni? Tak boleh. I got it. Durga. Apa dia? Okay, nombor yeah. Apa Adi Durga? Ya, yeah, Durga nak pilih nombor apa? Saya nak nombor 16. Wah, betul lah. Betul lah. Tak boleh tukar lagi ya. Okay. Okay, 16. Saya buka. Saya buka 16. Ta-da! Dapat satu beg. Wah, dapat beg. Yeah, beg yang boleh isi kertas dalam ni. Oh, beg. Satu beg ya. Duga ya. Wah, jadi kumpul baik. Lagi bintang ya, Duga. Okay. Okay, tanya okay, Adi Durga. Okay, balik. Ada lagi tak? Auni ada masuk tak Auni? Adi Auni belum ada. Rasanya belum ada lah ni. Ayah. Dia tak ada malam ni. Apa kata kita pilihkan dia nombor, Cikgu Pung? Cikgu Pung apa? Hantar tapi dia tak kepada datang. Bagaimana? Ya, ya. Tadi yang Duga tu nanti letakkan alamat ya. Alamat, telefon, Adik Durga, nama. Adik Durga dah keluar lah. Adik Durga chat. Masuk balik konti ya. Nanti type di private chat tu. Adik Durga dah keluar tadi. Ya. Apalah nanti dia boleh telegram. Okay. Apa Adik nanti Durga dia boleh telegram saya. Dia boleh PM saya. Lepas tu dia boleh ada adik lain kalau ya. Dia ada. Cepat-cepat Auni tak ada ni. Kalau Auni saya lah cikgu. Masalahnya cikgu yang di konti pun rasa macam nak tukar macam kami yang mau pilih hadiah saya lah. Bagi saya lah, bagi saya lah pilih. Asdanis yang saya pilih. Tapi kalau okay yang tolong, tapi kalau cikgu LK yang tolong pilih tapi saya tak ada alamat dia. Macam mana saya nak bagi hadiah tak? Ni? Ya, telegram dia ada tak? Tak ada lagi. Dia tak hubungi saya pun. Okey, tak apa. Nanti mana-mana dia join kelas live. Kalau dia ada esok, saya minta dia type di private chat lah. Esok matematik, esok kelas Cikgu Putra. Ramai yang nak. Okey. Kamu sudah nampak kan bagaimana boleh, kita boleh, boleh juga. Pilih hadiah. Jadi yang lain dah rasa macam terbakar. Rasa malu juga. Jadi macam mana? Minggu depan cuti tapi selepas minggu depan terbakar, tu tapi rajinlah ikut kelas Cikgu Pung. Ya. Bintang. Datanglah kelas saya. Tengok. Kurang saja 48 saja. Alo, Amni tak ada datang ni. Kesiannya. Sebab ada tadi yang jawab Cikgu Pung. Tadi ada yang jawab mungkin ramai sudah yang balik kampung. Cikgu Pung nak balik kampung esok kan? Tapi mereka dah balik dah hari ni. Betul pun. Besok balik kampung. Adik Naura. Okay. Naura. First time saya masuk kelas muzik. Wah, terbaik. Oh, terbaik. Nurai terbaik. Saya nak bilang berlepas. Nanti Cikgu Pung, kalau jadi, siapa Cikgu yang menyanyi, bagi dia bintang ya. Kita bagi dia bintang ya. Bermula malam ni. Hari ni siapa yang naik konti nyanyi, saya terus bagi dia hadiah. Wah, terus bagi hadiah lah. Wah, special lah. Hari ni. Santa potato malam ni. Maksudnya tidak perlu tunggu sampai 3 minggu tau.
Ya, hari ni saja. Hari ni saja. Mari, mari. Lelong, lelong. Macam menjual. Hasillah ni. Baik kan? Jadi kamu jangan janganlah malu-malu, Naura. Jangan malu-malu. Okey, nanti kita akan nanti menyanyi kamu kita naik konti. Suki 7588. Yeah. Oh, ini nombor apa ni? Saya nak hadiah. Okey, nanti menyanyi, nanti naik konti ya. Okey, teruskan Cikgu Pung. Ini lelong panas-panas. Atau Cikgu okay, tolong pilih tak hadiah untuk Auni tu? Boleh pilih? Ah, boleh, boleh, boleh. Okey, tunjukkan slide. Okey. Okey. Okay. Kita kena pilih nanti nombor apa ni. Dia dah masuk. Ah, Wardah Auni, kalau kamu lihat nanti ulangan ni, berserahlah ya dengan pilihan cikgu. Cikgu selalunya tidak bersuara. Kalau mahal, kalau mahal cikgu ambil ya. Saya nak pilih kali ini. Saya pilih. Pilih pilihan ya. 13. Ini pilih untuk orang lain ya. 13 ya, betul ya. Oh, tak perasan lah. Tak perasan untuk diri sendiri kah? Okey, 13. Saya berdebar. Betul lah. 13. Mari kita lihat. 13. Tak ada keluar pun? Ha? Tak ada hadiah ke? Dapat potential yang cute. Oh, man. Oh, warna Audi. Oh, man. Pilihkan dia pink. Oleh kerana saya minat pink, nanti pink lah. Boleh ke? Okey, nak pink yang arnab ni ya, pink ya. Okay. Oh, tapi saya tak tahulah warna Auni minat warna apa. Minta maaf lah, tapi cikgu pilih pink. Pilih pink ya, yang rabbit ni ya. Okay. Auni ya, Auni. Kotak pensel ada yang pilih cahaya. Nombor. Nombor-nombor yang sudah dipilih nanti, jangan pilih lagi ya. Nanti yang lepas naik konti, kamu kan terus berpeluang dapat hadiah dari Santa Potato. Jangan pilih nombor yang sudah dipilih lah. Ingat tu, ingat nombor apa sudah, nombor 13 dan nombor berapa tadi adik Durga pilih? 13 dengan 16. 13 dan 16 saya rekod. Okey, terus tahniah ya, tahniah. Muhammad Zulfaqar pergi ke hutan membawa gala, saya dah kalah. Sempat lagi malam ni, yang penting menyanyi. Okey, teruskan Cikgu Pung. Okey, sambung ya, hari ni cabaran yang paling besar ialah nyanyi lagu Cina. Tapi yang senang-senang lah. Memang senang. Memang senang. Betul. Cikgu Pung, macam mana nak sebut? Ada nampak slide saya tak? Okey, teruskan. Nampak? Ada? Nampak? Okey. Macam itu Cikgu Pung ya. Okay, adik-adik yang lain, jom kita salin sebutan dia. Cikgu Pung sebut perlahan-lahan kita salin. Okay. Ini saya terangkan maksud dia dululah. Ini ialah satu, dua, tiga budak. Empat, lima, enam budak. Tujuh, lapan, sembilan budak. Sepuluh budak. Senang kan? Okey, kalau BM ya senang, tapi kalau Mandarin. Jadi ini cabaran lah. Hari ini terus bagi hadiah. Jadi ini cabaran yang paling besar ni. Okey, saya nak baca dulu ya. Ike. Ke. Ike. Ike. Liangke. Liangke. San ke. San ke. Xiao peng yau. Xiao peng yau. Peng yau. Ya, bagus tu. Cikgu LK ni bagus. Tengah belajar. Lagi ya. Si ke. Yang ke. San ke. Si ke. I ke. Liang ke. San ke. Xiao peng yau. Xiao peng yau. Ui, bagus. Cikgu Anis pun kena belajar ya. Nanti kena nyanyi juga. saya cuba. Okey. Ike, liang ke, sang ke,
Xiao Pang Yao. Bagus. Tante Xiao Pang Yao. Bagus. Wow. Ah, ni dengan pen ni adik-adik. Ah, tengah ni. Tak apa nanti kelakarlah itu. Itu bunyi serupa-serupa pun bolehlah, boleh terima juga. Okay. Jangan risau, mungkin ada yang tidak faham, nanti cikgu pun akan bagi ni sebab kita ada versi bahasa lain pula. Ha. Yeah. Kita belajar, kita kan pelbagai bangsa, kita nak belajar semua. Ha. Okay. Yeah, kita yeah. Okay, lagi sampai sini ya. Si ke, wu ke, liu ke xiao peng you. Boleh ulang tak? Si ke, wu ke, liu ke xiao peng you. Oh. Okay, sambung. Qi ke. Qi ke. Wu ba ke. Fa. Ba ba bi e ba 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 ge oh ba ke jiu ge ge xiao peng you. Xiao peng you tu memang semua lah kan. Ya, xiao peng you memang ni peng you kawan kan, sebab peng you ah kawan ya. Yeah. Jadi belakang ni semua samalah. Okay. I ke liang ke sang ke xiao pang yao, si ke sang ke xiao pang yao, si ke u ke liu liu ke xiao pang yao, si ke ba ke xiao ke xiao pang yao. Bagus. Serius kelakar. Cikgu okay ada dia. Dia. Saya ada dia. Cikgu okay boleh pilih ya. Okay. Okay, lagi yang last ni, last yang last perenggan ni. Shi ke xiao peng you. Saya tak tangkap pula yang last tu. Shi ke xiao peng you. Oh, okay. Dapat. Budak tu cakap tu macam dalam cerita hantu Kak Lima. Alamak. Janganlah majlis. Dia minta ulang semula. Okay, boleh nanti saya ulang. Cikgu salin tau. Cikgu punya sebutan lah. Kalau sebutan yang penting kita belajar. Amanda Ramona. Boyfriend, betul. Ui, pandai ni. Okay, cikgu ulang sekali lagi ya. Ike. Liang ge, san ge xiao peng you, si ge, wu ge, liu ge xiao peng you, qi ge, ba ge, jiu ge xiao peng you, shi ge xiao peng you. Okay, betul. Mari kita dengar lagu dia lah. Okay. Okay, lagu. Nampak lagu saya tak? Nampak, nampak. Macam tak nampak je. Nampak ya? Okay, saya play.七个八个九个十个有十个八个九个十个有七个八个九个十个有十个八个九个十个有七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 个八个九个十个有
Yay, sedap tak? I'm dancing. Senang tak? Kita buat okay. Jangan risau, jangan risau. Kalau tersalah nanti pun cikgu pun akan betulkan. Yang penting mencuba. Saya risau nanti semua tak nak belajar bahasa Cina, semua sudah lompat lari, terbang. Jangan risau. Selepas bahasa ini kita akan pergi bahasa. Nanti. Okey, teruskan cikgu pun. Okey, nak saya ajar sekali lagi tak? Saya baca sekali lagi ya. Kemudian saya jemput murid datang naik ke konti ya. Kita cuba. Kalau murid nyanyi perlahan-lahan pun boleh. Asalkan dia ada keluar. Okey? Betul-betul. Sekali ya. Ike, liang ke, san ke, xiao peng yu, si ke, wu ke, liu ke, xiao peng yu. Budak ni asyik dia cakap macam panggil hantu. Cikgu Pung takut tu, cikgu Pung takut. Jangan bagi takut cikgu Pung. Saya takut ni. Kan saya Santa Claus. Okay. 7个, 8个, 9个小朋友, 10个小朋友. Sekali lagi, okay boleh. 1个, 2个, 3个小朋友, 4个, 5个, 6个小朋友, 7个, 8个, 9个小朋友, 10个小朋友. Nanti mesti pilih hadiah ni, mesti. Ayuh, pandai. Okay, sekarang bagi link. Sekarang bagi link. Siapa yang boleh naik konti untuk nyanyi? Sebelum kita bagi link, apa kata kita saksikan? Kita saksikan iklan daripada pihak Akademi YouTuber. Ya. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.akademiyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Mestilah Akademi YouTuber. Baiklah, kita nampaknya studio kita penuh tau. Masa iklan tadi penuh. Terus penuh. Memang. Tapi jangan tahu yang berada dalam talian. Cakap, alah Pul. Okey, nanti mereka sudah nyanyi. Nanti tiba giliran adik. Bila mereka keluar, kamu masuklah. Tapi nanti saya lihat ni bilangan view semakin turun. Selepas Okey, siapa naik? Boleh. Kita ada adik Nurain. Adik Nurain. Assalamualaikum Nurain. Ya, Nurain, boleh cuba. Adik Nurain dari sekolah mana? Dari SK Sungai Tongkang, naik Batu Pahat Johor. Batu Pahat Johor. Okey. Cikgu Pung. Orang sendiri ni. Orang sendiri. Okay. Saya Muar Johor. Dah Johor-Johor lah. Dah Johor lah. Baiklah. Adik Nurain sudah bersedia. Tak payah tengok ni. Tengok nota sendiri. Macam cikgu. Cikgu tengok nota sendiri. Kalau tengok tu tak faham lah. Saya saja tunjukkan ni saja. Nyanyilah.
Tak pernah nyanyi pastinya. Macam cikgu kan? Liang ke sang ke siapa miau. Macam cikgu LK lah macam ni. Boleh? Atau adik Nurain tunggu dulu. Kita bagi adik yang lain dulu. Tunggu adik Nurain bersedia. Boleh? Bagi sudah bersedia lah. Kita panggil budak yang lain. Siapakah dia? Adik Muhammad Firas. Hai Firas. Hai. Dah siapa tu? Dah masuk. Dia terkejut dia dah masuk. Cikgu pun terkejut. Firas dari sekolah mana Firas? Mana boleh masuk? Ya. Dah boleh masuk. Sekolah SK Salak. SK Salak tu negeri mana? Ya. Negeri Selangor. Sepang. Salah, jangan sabar. Sepang bukan negeri kan? Selangor. Okey, kita dari Sepang, Selangor. Baiklah. Boleh cuba. Okey. Ya. Boleh cuba tak? Hai, boleh cuba. Okey. Boleh tapi pelan-pelan. Boleh pelan-pelan saja, boleh. Boleh cuba. Lain kali cikgu boleh. Lain kali. Takut salah. Ya. Macam dia mau nyanyi sudah tu. Siapa yang dia siapa yang nyanyi tu? Siapa yang ini kali pertama saya nak nyanyi. Kali pertama. Wah, tahniah. Kali pertama. Sebenarnya, cabaran dia boleh buat. Hadiah dia nyanyi sikit-sikit kupong. Kita bagilah dia hadiah. Boleh dia nyanyi lagi sekali tak? Saya tak jelas lah. Okey, adik Firas. Nampaknya cikgu Santa Claus belum berpuas hati. Mari kita nyanyi semula. Kuat sikit. Kuat sikit, boleh. Sakit! Adiknya lah pula sakit. Perlahan-lahan tak apa. Siapa yang bagus, pilih hadiah ni. Alamak, pilih hadiah. Pilih hadiah, tanya adik Firas. Siapa kata cikgu pun mau minta kamu betul-betul kan sebutan betul. Okey, pilih hadiah yang Firas. Ada nampak nombor tak? Ada? Firas boleh pilih. Tiga belas, saya pilih lima. Okey, kita lihat. Ya. Betul-betul mau lima ya? Ada di talian pun. Lima. Ada mahal, ada murah ya. Okey, nanti terpilih yang murah tu jangan nangis ya. Yang penting hadiah. Okey, saya buka nombor lima. Buka. Wow, satu set alatan tulis. Wow. Tahniah Firas. Firas, jangan lupa di private chat, type nama penuh, alamat, nombor telefon ya. Cikgu.
Sama-sama. Taip tau, taip. Adik Firas, taip nama. Lepas tu telefon alamat di private chat kita. Okey, seterusnya. Mesti alamat penuh ya. Nur Afika, wow. Muhammad Iman, ye. Muhammad Iman, ye. Nur Anis, nasib lelaki. Itu nasib lelaki. Tak tahulah. Baiklah, kita ada Auni Ana Darpan. Kita ada adik Auni Darpan. Baiklah, Cikgu Pung, tunjukkan slide tu. Ini Auni yang tadi ya? Auni Ana Darpan. Bukan Wardah Auni. Bukan Wardah Auni, tapi Auni Ana. Oh, Auni yang lagi satu ya? Oh, ini Auni lain. Auni lain. Hai Auni, Auni dari sekolah mana? Tunjuk slide kan. Di other side. Kepalaan Jalan Kuantan 2. Jalan Kuantan 2. Jalan Kuantan 2. Okey, bagus. Tahun berapa ni adik? Tahun 3. Tahun 3? Wah. Oh, tahun 3 saja. Berani oh. Memang sangat berani. Bagus, jadi, teruskan okay. Cikgu Pung. Auni boleh mula? Ya, Auni teruskan. Cuba nyanyi. Lihat mata sendiri. Ike, liang, ke, sang, ke, siau, payau. Ke, ke, u, ke, liau, ke, siau, payau. Si, ke, upa, ge, cau, ge, siau, payau. Se, ke, siau, pang, yau. Wow, bagus. Bagusnya. Bagusnya. Dia memang cut lah dia punya nyanyian. Saya sukalah. Okey, Cikgu Pong hari ni sentakuskan. Cikgu Pong bagi kamu pilih dua hadiah. Wow, tengok tu adik-adik. Dia dapat dua hadiah okay. Tau. Dia nyanyi penuh. Penuh, betul pula tu. Sebab nyanyian dia memang comel. Memang comel. Macam orangnya. Saya sukalah. Okey, saya tunjukkan slide ya. Ya, adik Auni pilih 13, pilih 16 nombor. Dengan 5 tak boleh pilih. Betul-betul. Pilih dua nombor. Nombor pertama dulu. Pelan-pelan pilih tak apa. Nombor 3. Ya, nombor 3 kita tengok. Nombor 3. Nombor 3 apakah dia? Nombor 3 kita buka. Nombor 3. Buka. Set lagi satu. Ini set yang lagi besar daripada tadi. Ini lagi besar. Yang tadi tu set kecil. Ini set besar. Cikgu Pung, saya ternanti-nanti siapa yang akan dapat earphone tu yang comel tu kan? Adakah adik Auni? Okey, yang kedua. Okey, yang kedua hadiah kedua. Nombor 9. Nombor 9. 9. Okey, 9 ya. Cikgu Pong buka ya. 1, 2, 3, buka. Wow, kotak pensel. Cantiknya. Kotak pensel. Sebenarnya tema muzik kan. Tahniah-tahniah adik Auni. Dapat dua hadiah. Jangan lupa berikan nama penuh, nombor telefon dan alamat di private chat ya. Bukan di komen tapi di private chat kita di kolom ini. Muhammad Iman 17. Alamat dia pula pula. Okey, terima kasih. Mesti ada alamat yang sama-sama. Mesti alamat yang penuh ya. Betul. Baiklah. Seterusnya tak dapat kirim ya, tak dapat post ya. Seterusnya siapakah dia? Kita lihat siapakah adik yang bertua. Kita minta tolong. Siapa ni? Kita ada adik Dani. Kita ada adik Dani. Saya Kirtana. Adik Danis. Oh, Kirtana. Saya tak buka mute. YouTube mute. Tapi bergemalah. Ngapa ya? Okey, tak apa. Bila adik Kirtana mau bercakap baru unmute ya. Okey. Baiklah, teruskan Cikgu Pung. Dia tak boleh berbunyi ya? Boleh.
Okay, Dennis. Okay, Dennis. Si Dennis. Boleh mula, boleh mula nyanyi. Okay, boleh mula. Okay, boleh mula. Boleh cuba.一个两个三个小朋友四个五个六个小朋友七个八个九个小朋友十个小朋友 Yeay! Oh, bagus juga, wow. Bagus juga. Oh, wow. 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 Bagus juga ini, bagus juga ini. Oke. Okay. Oke, okay. Hari ini okay, pun hari dapat ini pun dua hadiah. Oke. Okay. Oke. Okay. Kita boleh pilih. Ya, ya. Nak pilih tak? Mestilah. Nombor satu. Tak nak hadiah ya. Satu. Oke, okay. Satu. Saya buka satu ya. Ya. Buka. Pasti. Okey, Tania, kita ada lagi. Okey, lagi satu. Okey, lagi satu. Nombor apa? 10. 10. Sepuluh belum pilih lagi kan? Tak ingat dah. Tak apa. Hadiah ada banyak. Apa buka lagi? Buka ya. 10. Wow, kotak pensel. Lain. Besi. Cantik. Adik kita nak dapat dua hadiah. Okey, terima kasih. Adik kita nak. Jangan lupa letak nama, nombor telefon dan alamat penuh di the chat. Baiklah, kita boleh. Alamat mesti penuh ya. Alamat mesti penuh. Cikgu Pong. Okay, boleh tak? Saya rehat sekejap. Baiklah, minum dululah. Minum dulu, dia nak rehat tu. Baiklah, adik-adik semua. Ada nak link konti? Link konti, okey. Naura, saya tak pernah naik konti sedihnya. Kenapa Naura? Masuklah. Bila mereka dah siap tulis nama nanti, mereka akan keluar dari konti dan kamu masuk ya. Kita sudah Cikgu Pong, selepas ini kita pergi ke bahasa yang seterusnya. Boleh? Bahasa yang seterusnya. Cikgu Pong menjawab dengan saya senyuman. Apa? Saya rasa nak berhenti dengan bahasa Cina sajalah. Oh, nak bahasa Cina saja sebab mereka sudah dapatkan. Okey, tidak apa. Sebab bahasa. Sebab bahasa. Ya, mereka sudah. Ada adik Durga, I want in Chinese. I want to try. Okey. Okey, ada yang jawab sini pun. Baiklah. Kita boleh teruskan. Cikgu Pung pun sudah berehat. Cikgu Pung sudah berehat. Mari kita teruskan dengarkan cubaan dari adik yang lain pula. Ya. Nurul Pakira. Cikgu, rasa ini budak yang terakhir lah untuk naik konti. Boleh tak? Adik yang terakhir. Baiklah, kita ikut cakap Cikgu Pung. Hai adik. Ya. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hadi dari mana? Dari SK Durian Tunggal Melaka. Banyak durian kat sana? Melaka. Dekat dengan durian, saya. Kalau banyak durian, dengan cikgu. Cikgu suka durian. Bolehlah dengar SK Durian ni. Baiklah. Muhammad Hadi sudah bersedia? Sudah. Okey, Hadi. Sediakan nota. Okey, Hadi. Okey. Hadi boleh mula? Ikal yang kesangka siapanya. Suka ungkel yang kesiapanya. Ciga baga yoga siapanya. Sugar siapanya. Oh,
Tiga poin, tiga poin. Suka, saya suka. Orang Melaka. Okey, dua hadiah. Dua hadiah. Okey, pilih dua hadiah juga ya. Ah, jangan pilih nombor yang lain. Kita hadiah. Pilih nombor kita. Pilih nombor lain pula. Ah. Okey, nombor apakah itu? Adi-hadi. 12. Okey, kita lihat dulu 12. 12. Okey, buka 12 ya. Buka. Oh, color pencil. Cantik. Ayah, saya dapat color pencil bertemakan muzik melodi. Okey. Ha, seterusnya. Ya, okey, lagi satu. Hah? Adi-hadi mana? Hadi ada satu lagi Hadi. Ada dua. Dua. Okay, dia dapat dua, satu hadiah dia sudah terbang ya. Dua dia nak dua ya. Dua. Oh, line saya tak bagus kot. Saya tersangkut-sangkut lah. Dua ya, dia nak dua ya. Ya, dia nak dua. Okey, saya buka dua ya. Okey, okay. Buka. Wow, dapat tiga hadiah sekaligus. Wah. Ada pembaris, ada pemadam, ada pensel. Wah, hari ni Hadi bagus lah. Dapat hadiah ni banyak ni. Wah, Hadi. Tiga sekaligus. Tahniah Hadi. Okay, jangan lupa bye, letak nama, alamat dan nombor telefon ya. Tak sedia di sini. Okey. Okey, Cikgu LK. Saya rasa sampai sini sajalah. Kita masih awal lagi ni Cikgu Pung. Boleh? Sekarang 8.47 ah. Sudah penat tu. Sudah penat tu. Cikgu Pung sudah penat. Cikgu Pung sebelum itu Cikgu Pung. Untuk menaikkan semangat Cikgu Pung, saya nak baca komen dari adik Naura Syafira binti Abdul Syukurul. Saya harap nanti di lain video saya boleh naik. Bukan yang ini. Salah baca pula. katanya. Tak apa Cikgu. Okay. Saya suka kelas muzik hari ini. Sangat best. Pilih-pilih hadiah kan. Baguslah adik Naura ni. Walaupun bukan adik Naura yang memilih hadiah. Yeah. Tapi dia rasa teronok. Naura beruntungnya. Cikgu okay. Kita pasang muzik lagi sekali lah. Okey. Nyanyi bersama-sama lagi sekali. Ada murid. Boleh tak? Alah, Miss Potato masih awal okay, ya? Ni. Betul. Miss Potato dah nak berehat dah. Dia lepas ni dia terus terbang tau. Nurul Pakira, cikgu tahun depan hari Christmas bolehkah saya naik konti? Tak payah tunggu tahun depan, lama lagi tahun depan. Okey, kita dengar lagu ni lepas tu kita nyanyi lagi semualah. Okey, Cikgu Pung silakan. Okey, kita dengar ya. Okey, saya play. Cikgu Pung. Okey, Cikgu Pung boleh pasang semula dari awal. Tadi tak dengar lah. Ya, Cikgu okey? Pasang semula dari awal. Tadi tak dengar lah. Mengapa? Tak dengar ya? Tadi mute. Sudah unmute. Tak dengar ya? Sebab lain saya tak tersangkut lah. Okey, saya play sekali lagi ya. Tadi mute. Pasang semula.1个、2个、小朋友、7个、8个、9个、小朋友、10个、8个、9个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 、10个
Alamak, tak patutlah. Saya ada buat yang slide lain lah. Cikgu, okey. Tak patut. Apa yang tak patut? Saya tunjukkan slide lain ya. Kita bagi patut lah. Sebab ini tak ada gambar gerak-gerak. Alamak. Okay, tengok yang ada gerak-gerak punya. Ah, ni yang ngerti bahasa Inggeris kan? One little, two little, three little in the end. Ya, ini pun tak ada gerak-gerak ah. Nanti ya, nanti. Tak apa. Saya cari. Hai ni lah. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, ten little Indian boys, ten little, nine little, eight little Indians, seven little, six little, five little Indians, four little, three little, two little Indians, one little Indian boy. Kamu lihat potato tu menari. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, ten little Indian boys. Ten little, nine little, eight little Indians, seven little, six little, five little Indians, four little, three little, two little Indians, one little Indian boy. Okay, ada masa lagi tak? Cikgu, okay. Kita ada 8 minit lagi. Kita ada okay, ada satu lagi versi bahasa Cina yang boleh gerak-gerak punya. Bukan inilah. Ah. Ini tak nak ikut nyanyilah. Yang ke tan ke Xiao Bang Yao, si ke u ke lu ke Xiao Bang Yao. Si ke, liang ke, tan ke Xiao Bang Yao. Dari adik Nurul Pakira, Mr. Potato, yeah. Dah ada Miss I jadi Mr lah, bukan Miss lagi kan. Sangat happy lah hari ni. Alah, adik-adik ramai yang minta nak naik. Yeah. Cikgu Wardah Auni dah ada, mana adik Wardah Auni? Tak nampak pun. Tak nampak lah. Mana? Menarilah Cikgu Kentang. Ada ya. Apa? Wardah Auni dia punya samaran kan Auni Pasha. Cari Auni Pasha. Ada Auni Pasha. Ada saya nampak Auni Pasha. Ada adik Auni. Adik Auni. Ada ke? Adik Auni. Tadi Cikgu sudah terpilihkan kamu. Mari. Auni Pasha. Mana adik Auni? Tak nampak. Dia sibuk tu Cikgu. Nurul Pakira ni dapat kawan dia ke? Bukan kan? Cikgu pun tak nampak. Tak ada ya? Tak apalah. Kan Cikgu LK sudah pilih hadiah untuk dia. Tak apalah. Oh, saya ada. Auni Pasha. Auni Pasha nanti tengok semula. Ada? Auni Pasha. Nanti lihat semula video ini. Kamu dapat hadiah tau. Siapa suruh lambat cikgu yang pilihkan hadiah. Okey adik Warna Auni. Klik link Telegram Cikgu Pung, kemudian letak nama, yeah, telefon dan alamat ya. Uh-huh. Klik link Telegram Cikgu Pung. Boleh? Auni?
Terima kasih kawan-kawan yang lain beritahu ada kawan. Walaupun kita tak kenal kan adik-adik yang lain ni, mereka macam berkawan. Berkawan. Terbaiklah semua. Terbaik. Tahniah semua. Tahniah. Terbaiklah. Walaupun kita berada di negeri yang berasingan, tapi macam kamilah. Cikgu berada di Sabah. Cikgu pun berada di KL. Cikgu Yohanisa berada di Selangor kan? Johor. Di Muar. Di Muar Johor dan Cikgu Nur Ed ajikan dia lah. Johor juga. Kampung dekat Johor. Adia-dia, jeng-jeng-jeng. Nanti lihat. Terima kasih Naura, seronok hari ini. Minta maaf adik-adik yang berada. Sebenarnya Cikgu pun kita ada adik di belakang pentas ni dari tadi. Tapi sudah terlepas, tapi tidak apa. Tidak apa, kita cuba lagi nanti ya. Bagaimana yang ada bintang belum dapat hadiah tu, bintang tu belum luput lagi. Contohlah adik Umaira ada dua bintang sebelum ni tidak dapat klaim hadiah hari ni, tapi dua minggu akan datang, nanti kalau dapat naik konti akan ditambahlah bintang tu. Begitu kan Cikgu Po? Ya, betul. Dia mengangguk dulu baru suara sampai ya adik-adik. Baiklah Cikgu Pong, kita ada 4 minit lagi. Sebelum itu, sebelum Cikgu jemput Cikgu Pong untuk beri ucapan sempena bakal bercuti ini, dia tak sabar tu lah. Dalam tanah dia menari-nari tau. Air sungai jernih sekali, sejuk terasa di jari jemari. Tiada ternilai jasa tanpa mu guru, siapalah kami adik Zulfakar selalu dengan dia punya apa pantun ni tu. Baiklah. Cikgu Pung sepatah. Kita bagi yang terakhir lah Cikgu Pung. Kita bagi Cikgu Nur Ed dulu. Cikgu Nur Ed dipersilakan. Cikgu Nur Ed. Siapa yang cakap saya? Siapa yang cakap saya ajar sains memang baguslah. Saya nak promote ni esok jom masuk kelas sains pukul 11. Bersama Cikgu Ikin ada, Cikgu Wei ada, Cikgu Sairo ada, Cikgu Hardi ada, saya pun ada. Di channel mana? Di channel Cikgu Ikin. Cikgu Ikin. Cikgu Ikin. Tengok pada jadual Akademi YouTuber. Ada. Lihat jadual. Terima kasih Cikgu Nur Ed, sama-sama. Sebenarnya Cikgu Nur Ed yang menari-nari di belakang tu. Tak nampak lah kan. Okey, seterusnya Cikgu Yohanisa dipersilakan. Okey, bestlah kelas muzik hari ni. Ramai walaupun berlainan bangsa tetap boleh menyanyikan lagu berbahasa Cina. Tahniah adik-adik semua. Okey, cikgu nak promote juga kelas sejarah besok, ada hadiah juga tau. Jam 2. Okey. Jangan lupa besok kita masuk kelas sejarah. Okey, cikgu Elke. Boleh bagi link sijil tak ni? Link sijil kita akan bagi selepas ini. Boleh bagi. Selepas ucapan Cikgu Pung. Boleh? Okey. Okey. Tolong vote 5 bintang untuk saya ya. Saya penat nyanyi ni. Sudah haus ni. Dari sudah adik tak ada suara Ariana, ni. Ada semua cikgu, terutama Cikgu Pung bagi love and love lagi ya. Terbaik Cikgu Pung. Jangan lupa ya, untuk saya 5 bintang. Kemudian subscribe saya, jangan lupa. Jangan lupa subscribe channel Cikgu Pung. Ingatlah minggu hadapan Cikgu Pung berehat dulu sebab kena memberikan hadiah di kampungnya pula. Kena jadi santa di kampung pula. Ya, betul. Balik kampung macam tu. Kita doakan semoga Cikgu Pung selamat sampai destinasi. Priscilla, sarang hei Cikgu Pung. Okey, bagi yang ingin mencari di mana nak sarang buat. Sarang hei you. Mana nak buat? Di ruang description di bawah video ni ada link untuk buat Cikgu Pung. Di situ boleh klik. Ya, Auni Pasha, Alah nak pink. Ya, memang kamu nak pink. Ya, ada. Baik, cikgu pilih pink juga tadi ya, Auni Pasha. Okey, seterusnya daripada cikgu. Cikgu pun pilih pink lah tadi, Auni Pasha. Memang kalau pink, Intan Umara tolong beritahu lagi. Okey, baiklah. Cikgu Nalia, Shie. Cikgu pun. Shie. Itu murid saya tu.
Baiklah. Okay, buyang kecil. Buyang kecil. Boleh kita Ibu Yohanisa boleh kongsikan link e-sijil untuk pastikan kamu buka link e-sijil dengan menggunakan dengan menggunakan account email EDD ya, account email EDD. Naura, saya dah subscribe, terbaik. Siapa lagi sudah subscribe? Letak done atau sudah? Kita bagi sokongan. Thank you. Thank you, thank you. Dayana, Amta Hamida. Wow, Priscilla. Priscilla dia bagi saya banyak bintang ni, Priscilla. Oh, terbaik, terbaik, terbaik. Okay, kita akan kongsikan. Thank you, thank you. Mana link e-sijil tu Okay, dah. Dah. Link, mana tu? Tekan. Okay, link e-sijil sudah ada. Klik link e-sijil yang ini. Kemudian, kamu pastikan. Kalau dia cakap need permission, maksudnya kamu kena log in atau sign in account email e-didik di browser kamu. Baru kamu klik semula link e-sijil ni atau kamu apa cikgu nak cakap ni? Bukannya cikgu nak pulang kampung. Cikgu memang dah di kampung dah ni. Farida, lepas semua. Cikgu pun dah jadi macam, apa nak cakap lagi ni? Mama tu pakai sudah terbaik. Terbaik. Farida, love cikgu semua. Kami pun sangat sayang semua adik-adik yang berada, yang sentiasa support Akademi YouTuber. Okay, pastikan kamu sentiasa semak jadual di Akademi YouTuber sebab kita akan berkenalan dengan ramai guru. Walaupun cuti, walaupun sudah bermula cuti, kita masih boleh belajar, kita masih boleh isi masa lapang kita dengan perkara yang berfaedah. Baiklah, saya ada balik dalam lebih kurang 2 minggu lagi. Jangan pula nanti dah sekolah baru nak balik cuti kan? Kita harap tahun depan tiada lagi COVID-19. Jauh dari sini. Mari kita doakan. Baiklah, ada lagi Cikgu Pu? Tak ada lagi lah. Selamat bercuti. Selamat bercuti semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye. Bye-bye. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, sertailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.